Kita saksikan belakang ini adalah satu proses untuk menutup penuh jalan ataupun sempadan di antara daerah Gombak dan daerah Kuala Selangor. Daerah Gombak dan daerah Hulu Selangor. Dan ini menunjukkan bahawa kita akan pastikan jalan ini ditutup terus bagi memutuskan hubungan di antara masyarakat di Rawang dan Hulu Selangor. Okey.